Okay, hai, Assalamualaikum, selamat pagi. Hari ini saya nak share satu topik berkenaan dengan apa kaitan masalah penghadaman dengan vitamin D. Kenapa mereka yang mengalami masalah penghadaman memerlukan vitamin D? So, kenapa kalau kita join MBB ni, mula-mula kita ambil alpha, lepas tu dietect akan suggest untuk ambil D. D ni kita kata compulsory lah kan, compulsory untuk yang ada masalah penghadaman. Kalau dia nak improve, dia kena ambil, nak tak nak dia kena ambil vitamin D. Okay, so kita tengok kat sini apa kaitan masalah penghadaman dengan vitamin D. So kalau kita tengok balik banyak kajian dan apabila kita buat secara praktikal pun benda ni berlaku lah. So kita tengok kenapa orang yang ada masalah penghadaman memerlukan vitamin D. Apabila seseorang tu ataupun pasien mengalami masalah penghadaman, terutamanya SIBO, small intestinal bacterial overgrowth, apa yang berlaku, dia juga mengalami masalah disebut sebagai leaky gut. Leaky gut ni bermaksud pada dinding usus kita ada bukaan sikit lah, dia kecil saja bukaan tu. Walaupun dia kecil, partikel benda asing boleh masuk melalui bukaan tu lah. Bila masuk, dia akan masuk ke kita punya saluran darah dan mengaktifkan kita punya sistem imun. So partikel ni boleh datang daripada toksik, bakteria, makanan yang tak dihadam dengan baik, chemical, apa sajalah yang ada dekat kita punya usus boleh menyelinap masuk melalui bukaan yang terbuka disebut sebagai leaky gut tu tadi, dan seterusnya mengaktifkan kita punya sistem imun. So leaky gut leaky gut menyebabkan partikel benda asing sama ada daripada makanan yang tak dicerna dengan baik, toksik, chemical, bakteria boleh masuk ke dalam saluran darah kita. Seterusnya apabila partikel itu masuk ke dalam kita punya saluran darah, apa yang berlaku disebut sebagai histamin. Histamin ni adalah satu hormon kita yang dia punya function dia sebagai, kita kata bahasa paling mudah dia sebagai polis lah. Partikel tu masuk ke dalam histamin akan trigger kita punya sistem imun. Maksudnya histamin ni akan rekrut kita punya sistem imun untuk menghapuskan partikel. So apabila histamin ni dia start rekrut kita punya sistem imun, apa yang berlaku? Berlaku disebut sebagai kerandangan kronik lah. Sebab boleh apabila dia berlaku, apabila histamin tu dia terlampau banyak, disebut sebagai histamine intolerance, yang menyebabkan partikel tu terlampau banyak sangatlah masuk dekat kita punya saluran darah tu. Apabila histamin disebut sebagai histamine intolerance ni berlaku, dia rekrut terlampau banyak kita punya sistem imun, yang mana sistem imun kita akan buat radang pada seluruh tubuh badan kita, yang mana saluran darah tu boleh pergilah mana-mana sajalah. That's why berlaku accidentally inflammation, dan benda ni selagi kita tak rawat, dia akan jadi kronik lah, keradangan secara kronik. That's why berlaku chronic inflammation. So apa tugas vitamin D ni dekat sini? So kita tengok keperluan vitamin D kat sini ni. Okay, so kita tengok antara tugas vitamin D adalah menyelenggara kita punya sistem imun. Semua jenis sistem imun kita memerlukan vitamin D ni untuk dia bekerja lah. So vitamin D ni dia akan relaxkan kita punya sistem imun daripada dia menggila, daripada dia attack kita punya badan sendiri. Okay, so kita tengok balik histamin kerja dia rekrut kita punya sistem imun untuk attack benda asing tu tadilah, partikel sama ada daripada makanan yang tak dicerna dengan baik, bakteria, toksik, apa saja yang nak masuk ke dalam kita punya saluran darah. Tapi apa tugas vitamin D? Vitamin D bertugas sebagai polis kepada kita punya sistem imun untuk relaxkan dia, untuk tenangkan kita punya sistem imun supaya sistem imun kita tak menggila attack badan kita sendiri. Maksudnya macam itulah. Histamin tugas dia rekrut sistem imun untuk hapuskan benda asing tu, tapi vitamin D relaxkan kita punya sistem imun supaya dia tak attack badan kita sendiri. So itu tugas vitamin D. So kalau vitamin D kita tak ada dalam tubuh badan, siapa yang nak mengarahkan untuk sistem imun kita stop daripada menggila kan? So dia antara dua, sama ada vitamin D kita cukup dalam tubuh badan, apa yang berlaku dia pro kepada anti inflammation, maksudnya dia pro kepada anti radang lah. Tapi kalau vitamin D kita tak cukup, apa yang berlaku dia pro kepada radang, maksudnya sistem imun kita start menggila, so dia akan attack tubuh badan kita sendiri. Vitamin D ni crucial kepada orang yang ada masalah penghadaman, terutamanya bahagian usus kita. Sebab bahagian usus kita paling banyak bakteria sekali. So bila usus kita asyik meradang 24 jam, secara logik akalnya kita tak boleh menyerap vitamin dan mineral secara baik. That's why kita kata vitamin D adalah asas kepada vitamin lain. Kalau vitamin D kita tak cukup, bermaksud vitamin lain pun kita tak ada lah tubuh badan. Sebab apabila vitamin D kita tak ada, usus kita problem, sebab dekat usus kita itulah banyak sekali bakteria.
kat situlah pentingnya vitamin D ni. Kalau vitamin D kita cukup, tak adalah keradangan yang berlaku dekat kita punya usus. So kalau vitamin D kita tak cukup, keradangan berlaku dekat kita punya usus. Bermaksud vitamin lain pun kita tak boleh serap dengan baik. Termasuklah vitamin C ke B ke, semua kita tak boleh nak serap. That's why kalau kita tengok kepada formula penggunaan suplemen MBB tu sendiri, kita start dengan Halfy and then kita masuk D. Okey, apa kegunaan Halfy ni? So Halfy ni kita rawat usus kita, dan vitamin D kita gunakan untuk relaxkan kita punya sistem imun yang dah lama buat kerja yang penat ni, supaya kita relaxkan dan kita kata okey, tak ada apa-apa, benda ni biasa saja. So dua benda kita buat. Yang pertama kita rawat usus dengan Halfy, yang kedua kita kurangkan kita relaxkan kita punya sistem imun, yang ketiga kita kurangkan lagi histamine intolerance dengan kita MBB. Okey, kita buat 3 benda ni dan kita monitor progress. Bila semua ni kita rasa badan kita okey, tak ada masalah, kita rasa banyak improvement, kita baru masuk vitamin lain, termasuklah vitamin B dan C untuk nak kuatkan balik kita punya tubuh badan. Itu cara dia. Vitamin lain dia tak akan function lah, dia tak akan masuk. Even kalau kita ambil vitamin C ke vitamin B kan, kalau kita tak ada vitamin D yang cukup, vitamin lain tu dia jadi membazir je lah. Sebabnya asas master vitamin adalah vitamin D. So kita masuk ke vitamin D dulu. Kalau vitamin D kita cukup, barulah kita boleh ambil vitamin lain ni. Sebabnya keperluan kita ambil vitamin D sebagai asas supaya tubuh badan kita dia tak buat radang, terutama pada bahagian usus. Bila radang tak ada, barulah badan dia boleh serap zat secara baik. Itu adalah jawapan kenapa kita ambil vitamin D ni. Crucial lah kita ambil vitamin D sebelum kita ambil vitamin lain. Sebab asasnya kita kena faham macam mana nak selesaikan masalah penghadaman. Selagi kita tak faham asas ni, kita pun blur apa yang kita buat kan. Tapi bila kita faham apa yang kita buat, baru kita okey, benda ni dia akan jadi. Sebab apa-apa pun kita kena berbalik kepada asas apa yang kita nak selesaikan. So sekarang ni kalau kita buat MBB ni, asas kita sama saja, kita nak selesaikan masalah penghadaman. Okey, masalah penghadaman ni biasanya sebab SIBO lah, small intestinal bacterial overgrowth, yang menyebabkan berlakunya masalah disebut sebagai leaky gut. Bila ada masalah leaky gut, berlaku juga disebut sebagai histamine intolerance. Okey, histamine intolerance ni lah yang akan menyebabkan radang kepada kita punya tubuh badan. Histamine ni penting, dia bukan tak penting, tapi kalau dia berlaku terlampau banyak disebut sebagai histamine intolerance, maka dia akan boleh buat radang seluruh tubuh badan. So bila dia buat radang, apa yang berlaku? Orang tu dapatlah banyak diagnose sebagai penyakit lah. So macam mana kita nak stop dia daripada berlaku? Macam biasa kita rawat usus, kita rawat leaky gut kita menggunakan Halfy, dan kita kurangkan dan kita relaxkan kita punya sistem imun dengan kita masukkan balik vitamin D. So bila kita dah top up 2 ni dan kita monitor progress lah. Kalau ada progress, okey, baru kita boleh ambil vitamin lain. Kalau selagi tak ada progress, kena ambil juga vitamin D dulu supaya badan kita okey, relax banyak. Kita rasa macam, relax ni kan, sihat je kan. Macam tu, baru kita top up vitamin lain, baru dia jadi. Kalau tak, membazir saja dan dia akan jadi allergic je lah. Jadi allergy reaction. Orang tu tak akan rasa best lah. So itu saja menjawab kenapa MBB ni dia ada Halfy dan dia ada vitamin D dan dia ada vitamin lain. Minta tolong vitamin D, minta tolong ambil Happy D. Jangan ambil vitamin D kat luar, sebab kami dah try dah untuk vitamin D kat luar, memang tak jadi. So tolong ambil Happy D. So Happy D ni dia, saya kata bagus lah, impress lah, sebab saya tengok banyak kali juga berkaitan dengan radang. So dia antara yang cepat juga solve untuk radang acute ni. So adalah success story yang kita ambil vitamin D ni, dia cepat dia selesaikan untuk masalah radang acute ni. So kalau nak cerita panjang lagi untuk dalam vitamin Happy D tu, dia ada D3, K2, magnesium. Yang ni 3 ni sangat-sangat champion lah untuk nak menyelesaikan masalah kesihatan kan. Tapi benda tu dia panjang lah, so kita buat topik lain. So yang ni kita nak share berkenaan dengan kepentingan untuk ambil vitamin D. Kalau siapa-siapa yang belum ambil lagi vitamin D, yang masih ada rasa sakit-sakit badan, kepala tak selesai lagi, walaupun dah amalkan Halfy yang agak lama, saya kata keperluan untuk ambil Happy D untuk kita relaxkan kita punya sistem imun. Sebab sistem imun kita sahaja yang bukan masalah, dia buat kerja terlebih lah. Bila buat kerja terlebih ni, memang akan ada, kita akan rasa badan tak best lah. Itu saja. So lock 2 ambil Halfy dan Happy D. Tak apalah, kita invest sikit kat kita punya kesihatan. Kalau kita sihat, duit kita boleh cari, tapi kalau kita sakit, kita nak buat apa kan, semua kita tak boleh buat. Okay, so lock 2 ambil Halfy dan cuba ambil Happy D. Lepas tu kita tengok, kita monitor progress lah. Kalau kita rasa badan kita makin sedap apa semua, dan kita top up lagi vitamin lain kalau kita nak top up lah. Okay, so itu saja untuk menjawab soalan kenapa kita ambil vitamin D selepas kita ambil sekotak Halfy. Okay.